Yang macam tadi tu. One, two, three. Yeah. Oh. Macam tadi tu. Sama kan tadi? One, two, three. Alah, jangan pergi pusing ke sana. Pernah lah sini. Okay. One, two, three. Yuk, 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 yuk. Ha? One more time. One, two, three. Hee, wik. Ya Allah. Mana? Ah, sikit lagi. Yeay. Saya dapat pis.